dari guys. Jadi mau cara syarat itu? Syarat dia senang juga. Jadi ya. Senang. Kita kupas dia. Nampak tak? Jadi kita boleh cuci basah, tak basah. Kena kita kupas. Nampak tak? Ah. Papa yang tak ingin makan. Okay. Kita sini guys. Yang tu jangan risau lah benda. Senang je. Simple-simple je eh. Ha, kita orang memang main radak je masak ni. Nak potong pun sama juga. Nanti nak hiris-hiris. Kupas gula-gula, lepas tu nak sama juga. Nak cincang juga. Ikutlah cara daddy macam mana. Janji kenyang. Cara daddy kupas bawang. Apa hari masak apa? Kan seafood boleh tak? Kan seafood eh? Ini steamboat. Haa. Cara saya tumis eh. Bawang bagian ini. Bawang putih saja guys. Ada hantar dek. Terus tu. Ini senjata perang dah guys. Ayam dulu guys. Kita cuci saja. Ayam yang kita dah cuci ni. Ayam ni masak dulu guys. Kita masak dulu. Dek. Huh? Q. Enggak mampu dah mik ya. Kalau hello. Buat apa? Okey. Ini dia. Panasnya. Kain-kain. Ngambil kain, dek. Okay. Apa dah? Kita ada masuk ayam, udang,
Sini kita ada. Bukan bubuk kuah dulu ke? Buah air. Ada sayur ke? Tomato. Bunga. Kubis. Putih. Putih jagung. Ada carrot. Ada bunga kubis hijau. Wah, dia jadi meriah kan? Lain deh. Ambil lain deh. Ada cendawan. Nah itu kita ada bihun. Nih, ni apa kah? Tu fish cake. Kan? Fish cake. Ni bihun. Ni daging. Daging angan yang masakkan. Okey. Tengah. Kita buka aslu. Apa dia ni? Nah. Boleh. Nah. Okay guys, Angah nak masak daging. Ini permintaan dia malam ni. Dia ada masak sendiri ke? Haa, masak sendiri daging. Ambil sayur yang mana yang keras guys. Ini sayur. Masukkan sayur guys. Ya, kita dulu. Tak payah potong guys. Kita masukkan air. Semua pisau cukup. Nanti dah habis. Orang tak jatuh ke minyak ni? Okay, kita tunggu sampai dia masak guys. Sampai mendidih baru dia masak. Baru kita bubuh cendawan guys. Cendawan dah. Kau dah siap? Ini susah kan? Bisa tertekan. Kira macam ni. Ya.
Nawan. Nawan berapa? Cari cari kena. Okay guys, nawan. Makan dengan durian. Ya, okay. Saya nak tahu dia masak. Ini saya nak tahu dia masak. Ni bawah dia tak Ish. Ish. Oh, nak kesian. Buat ni. Yo, ambil nasi dulu. Cuti kan? Cuti. Balik cuti ada belajar. Ada tetamu ni. Kawan Alung, ni Inas. Angah, nak masak belum? Cici. Nak mari dua. Okey guys, jemput makan. Kita boleh makan. Meme. Cedok, cedok. Adik nak sup. Tengok dia. Okay guys, kita dah selesai makan. Habis eh? Ha, clear. Alhamdulillah, syukur rezeki malam ni. Ha, tinggal nak kemas-kemas je lagi. Okay, jumpa lagi dalam next video, next content. Ada rezeki kita buat lain. Jangan lupa like, comment and share Induk Lauk Family. Jangan lupa subscribe. Bye. Bye-bye.